Tindakan menyita kapal Equanimity oleh kerajaan Malaysia adalah sah dan mengikut prosedur undang-undang negara ini. Justru tegas Menteri di Jabatan Perdana Menteri Dato' Liew Wee Keong, dakwaan tindakan sedemikian merampas prosedur negara lain adalah tidak berasas sama sekali. Malah Amerika Syarikat dan Indonesia bersetuju kapal berkenaan diserahkan kepada Malaysia bagi tindakan selanjutnya selain arahan Mahkamah Tinggi Kuala Lumpur. Kapal mewah Equanimity yang selamat berlabuh di Terminal Bauxted Cruise Center, Pelabuhan Klang tidak boleh digerakkan tanpa sebarang arahan daripada mahkamah. Ia berikutan terdapat permohonan waran bagi penahanan kapal berkenaan yang dibuat oleh empat pihak, 1MDB, 1MDB Energy Holdings Limited, 1MDB Global Investment dan Kerajaan Malaysia. Waran penahanan itu dibuat berikutan 1MDB mendakwa bahawa kapal Equanimity adalah milik mereka. Waran tangkap yang telah pun dikeluarkan oleh pihak kerajaan terhadap defendant ialah the owners of the ship or vessel Equanimity official number 1012086 of Cayman Islands. Jadi buat setakat ini mereka lah pemilik kapal ini yang ternyata dalam proceeding dokumen di mahkamah. Pada masa yang sama, affidavit juga telah pun difailkan oleh pihak kerajaan untuk mensupportkan pengeluaran waran tangkap ini terhadap defendant dan juga kapal Equanimity ini. Jadi kerajaan pada masa ini menunggulah kepulangan Jolo. Beliau menjawab soalan Ahli Parlimen Pengerang Datuk Seri Azalina Othman Said. Kapal itu sebelum ini ditahan pihak berkuasa Indonesia berhubung siasatan oleh Jabatan Keadilan DOJ Amerika Syarikat. Kerajaan Indonesia menyerahkan kapal berkenaan kepada Malaysia atas permintaan Perdana Menteri semasa kunjungannya ke negara berkenaan Jun lalu.